Hello, Assalamualaikum semua. Jumpa lagi di Rosni Bahari Channel. Hari ini resipi kita adalah custard pudding Fruit custard pudding Pudding custard dengan buah-buah segar Boleh buat hari jadi juga, antaran perkahwinan. Macam-macam boleh buat Makan macam tu pun boleh. Okey. So mari kita lihat bahan-bahan dan cara membuat. Okey, bahan-bahannya adalah butter, tepung custard, gula, satu paket agar-agar yang putih, sedikit garam, vanila dan juga susu segar ataupun susu full cream Itu saja. Okey, cara dia, blender semua bahan-bahan supaya dia tak tercampur. Susu, gula, tepung custard, vanila dan juga garam. Blender semua. Kecuali butter kita letak kemudian Dan juga serbuk agar-agar. Okey, sekarang dah blender semua. Kita masak di atas api yang perlahan sehingga mendidih Kacau adunan perlahan. Okey, bila kita nampak adunan begini dia dah pekat, dah mendidih tepi-tepi tu kan. Okey, sekarang masukkan butter Bila masukkan butter, terus tutup api. Kacau aja butter tu hingga butter tu cair. Terus tutup api Kacau aja hingga dia cair. Okey, sekarang butter pun dah cair. Sekarang bolehlah kita tuangkan adunan kita ke dalam loyang Okey, loyang kita ukuran bulat dia 25 inci sentimeter So tuangkan adunan ke dalam Bismillahirrahmanirrahim. Okey, so sekarang dah masuk. Hiapkan dulu di luar lebih kurang 30 minit ataupun sehingga sejuk. Baru masukkan dalam peti sejuk sehingga beku 1 atau 2 jam Okey, untuk hiasan di atas puding kita ada buah strawberry, buah limau dan buah kiwi Dan juga piping gel untuk sapu pada buah nanti. Okey, sekarang keluarkan puding custard kita. Hiaslah buah-buah segar di atas. Dan letak sikit piping gel di atas supaya dia nak shining. Okey, sudah siap di decoration Okey, so sekarang puding buah kita dah siap Boleh letak juga untuk hari jadi macam ni Decoration untuk hari jadi pun cantik juga Okey, so terima kasih kerana menonton Selamat mencuba Jangan lupa like, komen, subscribe and share Okay, bye.